Dalam Islam, tiada pasaan untuk memakai tudung? Kali ini nama KLIA pula bakal ditukar? Tun Mahathir termasuk dalam 100 orang berpengaruh dunia. Kerajaan luluskan dana khas untuk tentera cyber. Syarikat ECRL keluar kenyataan tepis maklumat tidak benar Najib. Dalam Islam tiada paksaan untuk memakai tudung. Peguam Latifah Koya mengingatkan orang ramai supaya tidak memaksa wanita bertudung. Menurut pengarah eksekutif kumpulan Lawyers for Liberty itu, tiada paksaan dalam Islam berkaitan tuntutan berkenaan. Saya langsung tidak setuju orang dipaksa pakai tudung. Itu bukan cara Islam. Tiada paksaan dalam Islam. Mana pergi prinsip ini? Hanya semata-mata seseorang tak pakai tudung, adakah dia akan masuk neraka? Adakah dia jadi murtad? Adakah dia jadi seorang perempuan yang jalang? Itu adalah satu pemikiran ekstremis, kata peguam hak asasi manusia itu di Facebooknya. Isu berkaitan tudung timbul apabila aktivis Mariam Lee Abdullah dalam pelancaran bukunya yang bertajuk Unveiling Choice disusuli forum membincangkan isu perempuan Melayu yang tidak lagi bertudung di Petaling Jaya. Susulan daripada itu, Menteri Agama Mujahid Yusof Rawa mengarahkan Jabatan Agama Islam Selangor JAIS untuk menyiasat forum berkenaan. Mengulas lanjut berkaitan forum itu, Latifah berpendapat, seseorang yang mengikut atau menghadiri forum seperti itu tidak akan terus luntur imannya. Biar seseorang wanita itu bebas memikir dan memilih sama ada dia mau berhijab atau tidak. Janganlah mencerminkan orang Islam itu terlalu rapuh dan obses kepada bentuk badan dan rambut dan seks katanya. Latifah juga tidak bersetuju jika pengajaran Islam hanya berasaskan pemakaian seseorang. Bukan sekadar tudung saja. biarlah orang nak bincang kenapa dia buka tudung atau pakai tudung, katanya. Peguam hak asasi manusia itu juga berkongsi cerita bagaimana beliau memilih untuk memakai tudung ketika belajar di tingkatan 6. Menurutnya beliau memilih jalan itu bukan kerana ingin menunjuk alim sebaliknya sebagai satu tanda protes dan solidariti terhadap penganiayaan yang dialami golongan wanita yang menutup aurat di timur tengah Sebab ketika itu saya terbaca orang yang pakai tudung di negara lain seperti di Turki, Mesir dianiaya dan tidak dibenarkan saya rasa marah katanya Beliau turut mengakui pada mulanya agak sukar istiqamah dalam memakai tudung Namun kini ia sudah menjadi sebahagian daripada tindakan semula jadi. Tetapi akhirnya setelah beberapa tahun lalu, saya rasa selesa pakai tudung. Telah jadi second nature. Tak fikir pun apa ada atas kepala saya itu. Selalu kena tegur oleh kawan-kawan sebab tudung saya sengit, katanya. Kali ini, nama KLIA pula bakal ditukar belum ada keputusan muktamad berhubung cadangan penjenamaan semula lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur atau KLIA kepada nama baru lapangan terbang antarabangsa Sepang SIA kata esko jawatan kuasa tetap kerajaan tempatan pengangkutan awam dan pembangunan kampung baru Ang Zihan. Soal penjenamaan semula lapangan terbang itu timbul susulan tersebarnya satu surat di laman Twitter yang menyatakan corangan tersebut telah dipersetujui dan disahkan pada mesyuarat Majlis Kerajaan Negeri Exco Selangor Oktober tahun lalu. Isu ini cuma pernah disebutkan dalam MMKN atau mesyuarat Majlis Kerajaan Negeri. Setakat ini tiada apa-apa yang telah diputuskan. perkara ini timbul kerana KLIA terletak di sepang Selangor, lapangan terbang antarabangsa yang terkenal sering menggunakan lokaliti sebagai namanya. Contohnya adalah Narita atau Haneda di Tokyo. Incheon di Seoul, Suvarnabhumi di Bangkok, Bayun di Guangzhou, Pudong di Shanghai, Schiphol di Amsterdam dan sebagainya, kata Eng kepada Malaysia Kini ketika dihubungi hari ini. Beliau turut mengesahkan surat yang dibocorkan di media sosial itu merupakan minit mesyuarat Exco Kerajaan Negeri Selangor tetapi tidak mahu mengulas lebih lanjut. Dalam surat itu, penjenamaan semula KLIA dibangkitkan oleh Exco Jawatan Kuasa Tetap Pelaburan Perindustrian dan perdagangan industri kecil dan sederhana, Teng Chang Kim dicadangkan untuk mencerminkan lokaliti KLIA yang terletak di daerah Sepang. Keperluan ini adalah seiring dengan nama lapangan terbang antarabangsa di luar negara yang menggunakan lokaliti sebagai nama rasmi lapangan terbang tersebut. Subungan itu cadangan nama yang dipersetujui oleh EXCO adalah Lapangan Terbang Antarabangsa Sepang SIA kata surat itu. Menurut surat itu, Eng akan membawa perkara berkenaan ke mesyuarat Majlis Pengangkutan Negara. Sementara itu, Menteri Pengangkutan Anthony Locke apabila diminta mengulas cadangan itu berkata, pihaknya belum menerima sebarang permohonan rasmi daripada Kerajaan Negeri Selangor. Saya belum menerima sebarang permohonan rasmi dari Kerajaan Selangor. Setakat ini, nama KLIA kekal katanya. Tun Mahathir termasuk dalam 100 orang berpengaruh dunia Perdana Menteri Dr Mahathir Mohamad dinobatkan sebagai salah seorang daripada 100 individu paling berpengaruh di dunia oleh majalah berita antarabangsa Time Magazine. Dr Mahathir tersenarai bersama beberapa nama besar lain daripada pelbagai bidang dalam senarai tahunan yang dikeluarkan semalam oleh majalah tersebut. Bagi kategori pemimpin paling berpengaruh, Mahathir turut disenaraikan bersama antaranya Presiden Amerika Syarikat Donald Trump, Presiden China Xi Jinping. Perdana Menteri New Zealand Jacinda Ardern, bekas wanita pertama Amerika Syarikat Michael Obama, Speaker Amerika Syarikat Nancy Pelosi. Dalam profil yang ditulis oleh pengasas Sarawak Report, Claire Yucasa Brown, Mahathir disifatkan sebagai kuda perang gagah yang berjaya menghimpun perhatian orang ramai dalam kempen sengit pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Brown mengimbas kemenangan Mahathir dalam PRU 14 dalam membuat kemunculan semula untuk berhadapan dengan bekas Perdana Menteri Najib Razak yang dituduh dengan penyelewengan bernilai berjuta ringgit daripada 1MDB. Untuk berjuang, anda tak semestinya muda. Kini pada usia 93 tahun, Mahathir komited untuk menyerahkan pemerintahan kepada bekas ketua pembangkang Anwar Ibrahim 71 yang dibebaskan dari penjara beberapa hari selepas kemenangan bersejarahnya. Buat Malaysia, episod ini telah meletakkan demokrasi pada tempat sepatutnya yang hampir kecundang dalam amalan totalitarianisme, katanya lagi. Brown merupakan individu yang bertanggungjawab mendedahkan skandal 1MDB. Senarai Time 100 merupakan senarai tahunan yang dibuat berdasarkan undian pembaca Time Magazine beberapa bulan sebelum senarai itu dikeluarkan. Undian bagi Time 100 bagi tahun 2019 yang diumumkan semalam itu bermula sejak 27 Mac dan ditutup pada kemarin. Kerajaan luluskan dana khas untuk tentera cyber. Bekas Perdana Menteri Najib Razak hari ini mendakwa Kerajaan Pakatan Harapan telah meluluskan peruntukan untuk melatih lebih ramai tentera cyber berikutan kekalahan dalam PRK Rantau minggu lalu. Bagaimanapun sumber dalaman Pakatan Harapan memberitahu Malaysia kini bahawa perkara itu tidak benar. Enggan mendedahkan namanya, sumber itu mendakwa Najib yang sebenarnya membayar pasukan untuk menguruskan akaun media sosialnya. Katanya itulah sebabnya laman media sosial Najib memuat naik hantaran walaupun ketika beliau sedang melalui perbicaraan di mahkamah. Dalam hantaran Facebook pagi tadi, Najib yang memetik sumber mendakwa ...pegatarapan Harapan memutuskan untuk menguatkan tentera cyber mereka kerana menganggap keadaan sudah kritikal. Mengikut sumber, antara laman Facebook sasaran utama untuk diserang oleh skuad 10K ini adalah laman saya dan laman media kerana Facebook pemimpin mereka kurang mendapat sambutan. Bagaimanapun, saya yakin bahawa rakyat tidak mahu ditipu lagi, katanya. Menafikan dakwaan tersebut, sumber pakat harapan itu mendakwa Najib membina perisai persepsi memandangkan minat terhadap perbicaraannya mula meningkat. Oleh kerana kesnya sudah masuk peringkat perbicaraan, ia menjadi topik hangat di kalangan warganet yang ingin tahu lebih lagi tentang skandal. Jadi Najib sedang mencipta persepsi berkenaan tentera Cyber Pakatan Harapan untuk mengalihkan kritikan daripada media sosial tulen milik rakyat Malaysia. Sesiapa yang mengkritiknya di media sosial akan digelar sebagai tentera Cyber Pakatan Harapan berbayar, kata sumber itu lagi. Najib kini sedang dibicarakan untuk tujuh pertuduhan pengubahan wang haram, pecah amanah jenayah dan salah guna kuasa berkenaan SRC International berjumlah 42 juta ringgit. Beliau juga berdepan tiga lagi pertuduhan pengubahan wang haram berkaitan SRC International melibatkan 47 bilion ringgit yang akan didengar di mahkamah kemudian. SRC ialah bekas subsidiari 1MDB. Syarikat ECRL keluar kenyataan tepis maklumat tidak benar Najib. Malaysia Rail Link Sedian Berhad atau MRL yang merupakan pemilik projek laluan rel pantai timur ECRL hari ini menjelaskan kekeliruan maklumat mengenai projek berkenaan. Walaupun tiada nama disebut dalam penyataannya, ia dipercayai merujuk kepada kebimbangan mengenai projek yang dibangkitkan oleh bekas Perdana Menteri Najib Razak. Menjawab dakwaan bahawa jajaran baru ke selatan menyebabkan waktu perjalanan dari kota baru ke Kuala Lumpur meningkat kepada 5 hingga 6 jam, MRL berkata ia sebenarnya hanya mengambil masa kurang daripada 4 jam. Di bawah jajaran selatan baru, jarak perjalanan dari kota baru ke Putrajaya Central adalah 550 km yang merangkumi 17 stesen. Manakala jarak perjalanan dari kota baru ke Gombak di bawah jajaran sebelum ini adalah 525 km dengan 18 stesen. Dengan kelajuan 160 km sejam, tambahan jarak 25 km menambah masa perjalanan ke destinasi kurang dari 10 minit di mana ia akan dikurangkan dengan pengurangan satu stesen jelasnya. Menurutnya tiga laluan tren sedia ada di Putrajaya Central termasuk servis MRT2, ERL dan KTM, Komite dan ETS membolehkan penumpang yang ingin ke Kuala Lumpur, KLIA dan ke arah utara membuat pilihan mereka berbanding laluan di Gombak. MRL menyangkal dakwaan bahawa usaha sama dengan China Communication Construction Company Limited atau CCCC dalam mengurus, mengendali dan menyelenggara MOM akan menyebabkan 50% pemilikan ECRL diserahkan kepada syarikat milik Beijing itu. Kita perlu ketahui perbezaan di antara pemilik dan usaha sama. Usaha sama pengoperasian tidak sama sekali melibatkan isu CCCC sebagai pemilik projek ECRL yang adalah berkenaan dengan perkongsian kos MOM dan kepakaran antara CCCC dan MRL. Kerajaan Malaysia akan memiliki kesemua aset ECRL melalui MRL dari awal usaha sama MOM sehingga tamat katanya. MRL juga menegaskan usaha sama itu tidak akan mengundang kepada risiko keselamatan negara kerana syarikat usaha sama ini akan berada di bawah pengurusan Malaysia. Manakala pelantikan lembaga pengarah dan ketua pegawai eksekutif syarikat usaha sama ini akan ditetapkan oleh MRL tambahnya. MRL juga mengulas dakwaan bahawa pengurangan kos ECRL didorong oleh pengurangan stesen dan keputusan untuk tidak membina terowong sepanjang 18 km yang melalui Banjaran Titiwangsa. MRL berkata pada asalnya keseluruhan kos bagi fasa 1 dan 2 Projek ECRL adalah 65.5 bilion ringgit termasuk landasan berkembar. Ini adalah termasuk terowong bernilai 10 bilion ringgit iaitu terowong Genting yang melalui Banjaran Titiwangsa. Jika terowong Genting tidak dibina, kos keseluruhan projek adalah 55.5 bilion ringgit jelasnya. Jumaat lepas kerajaan mengumumkan akan meneruskan projek ECRL pada kos 44 bilion ringgit. Projek itu pada asalnya dianggarkan oleh Kerajaan Barisan Nasional sebelum ini melibatkan kos RM55 bilion. Ringgit. Tidak lama selepas Pakatan harapan mengambil alih kuasa Kerajaan Persekutuan, Menteri Keuangan Lim Guan Eng menyatakan projek itu boleh mencecah sehingga RM81 bilion. Ringgit.